same thing except the water. Yeah, it's basically the same thing. No, I think not. Terminal mati, kita selalu mendarat di lapangan terbang Sultan Ismail Petra, Kota Baru. Sukai secara maklumkan, kita telah pun mendarat 20 minit lebih awal dari yang dijadualkan. Mantap! Bagi sukan keselamatan, mandari kita terus berada di tempat duduk sehingga pesawat ini telah pun berhenti sepenuhnya. Anda boleh menggunakan telefon bimbit atau tablet yang ditetapkan pada mode penerbangan atau rangkaian selular. Berhati-hati ketika